Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa lagi di channel Rizblog. Hari ini kita akan buat review kopi Keluang. Ini kopi dia. Okey, kopi ni harga dia tak ingat lah. Berapa dia? Berapa dia kopi? RM10.80. RM10.80. Dia ada 10 sachet lah. 8 sachet. Okey, ni dia. Sachet dah. Kopi Keluang ni famous lah tuan-tuan. Kat area Johor ni. Sebab ni produk ni lah. Kita boleh bancuh sendiri di rumah. Dan cara bancuh dia, kita tengok sini. Empty the sachet. Kemudian masukkan 180 hot water. Ni hot water dah ada ni. Mix and steam. Ready to eat. Ready to sip. Okay, ni kita punya penyukat 180 ada tak? Okay. Pimik gunting kan? Tu pisau tu. Pimik pisau. Tu, pergi tangan. Kan. Tak lah apa. Buka. Okay, kita buka. Oh, kopi dia macam ni. Kita buka. Kopi dia jenis tak nampak, tunjuk lah. Kopi dia macam hit yang biasa. Tak payah tengok. 3 in 1 tu lah. Yang ni 2 in 1 eh. 180. Ni ayak ni. Kau orang tu. Okay. Lepas tu kita kacau lah tuan-tuan. Macam 3 in 1 ni lah. Tapi 2 in 1 ni. Ni dia. Memang kau kopi dia. RM10.80. Ada 8 sachet. Berapa duit satu? RM1.50 lah. Tak boleh minum lah. Pahit. Dia sebab no sugar yang abang beli tu. Yang with sugar dah habis tu. Oh, minum kopi semata lah. Tambah lah gula sendiri. Apa tu dia lepas jadi no sugar. Sedap-sedap tu pahit. Bagi orang yang tak suka minum kopi pahit, ni kita gunakan stevia. Dah lebih dikur sikit lah. Stevia ni eh banyak. Dalam 1, 2, 3. Video kalau orang tengok banyak dapat duit eh. Tuan-tuan tengok banyak sikit. Aduh, hey, manis. I want to lagi. Lajak kan? Lajak. Lajak gula dah. Dalam Sedap ke dulu? Go faham. Oh, okay, no. Sedap lah kopi ni. Kopi ni memang sedap. Khasiat dah tak tahulah ada tak. So dia memang ada creamer. Non dairy creamer ada. Creamer tanpa tenusu. Minyak kelapa, minyak isi. Jadi tuan-tuan, kopi sedap. Kalau yang mana tak boleh makan kopi pahit tu, tambah gula sendiri. Dan harga dia RM10.80. Boleh pergi beli di Keluang Railway Coffee. Dia ada beberapa cawangan dia. Tak sekitar Johor saja, 5 cawangan. Sedap. Minum dulu. Dah jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.